Assalamualaikum. Okay, hari ni buat video sebelum waktu subuh lagi. Saya nak buat nasi goreng simple. Saya gunakan nasi sejuk tu. Lepas tu bahan lain, chili flakes, garam, bawang putih, bawang merah yang dah di blend, kicap ikan, telur sebiji dengan ikan bilis. Okay. So, ni je bahan-bahan untuk saya buat nasi goreng simple. Okay. Alright. Okay, mula-mula kita tumiskan 4 sudu besar bawang putih, bawang merah yang dah di blend. Dia sama lah, lebih kurang macam 4 ulas bawang merah, 4 ulas bawang putih. Lepas tu saya masukkan ikan bilis. Ikan bilis ni terpulang nak banyak mana. Lagi banyak, lagi sedap. Okay. Kita tumiskan sampailah dia naik bau, sampai nampak ikan bilis tu dah tukar colour sikit, baru kita sambung. Okey? Okey, nanti sambung. Pantulan cahaya. Okey, alright. Okey, bila ikan bilis dengan bawang tu dah agak garing, saya masukkan pula chili flakes. Saya slowkan api dulu. Okey, masukkan chili flakes dalam 2.5 sudu. Tengok pada nasi lah. Adjust lah ya. Kalau nak pedas tambah lagi, kalau tak makan pedas kurangkan. Okey, once kita masuk chili flakes tu, kita slow down api sekejap. Tak nak dia terkejut nanti terus jadi hitam. Okey. Lepas tu sekarang, alamak, tak buka botol. Oops. Okey, saya akan masukkan garam. Garam tu hanya sikit je sebab ikan bilis sudah masin kan. Okey, garam tu dalam 1/2 sudu. Okey, nanti sambal. Okey, garam 1/2 sudu. Kita gaul rata. Dan sekarang ni saya nak masukkan nasi. Okey. Okey, dah masuk nasi. Gaul rata-rata. Susah sikit lah nak buat sebelah tangan ni. Okey, nanti kita sambung. Okey, saya dah gaul rata nasi ni. So, sekarang saya nak buat lubang kat tengah ni. Buka sikit. Ha, macam tu. Kita masukkan telur. Lepas tu, tutup. Cover sampai 1 minit 2 biar telur tu agak masak sikit baru kita sambung kacau. Dan sementara tu saya masukkan kicap ikan, fish sauce dalam 2 sudu kecil. Okey. Okey, tunggu kejap. Lepas ni kita gaul semua sekali lah atas api ni. Okey. Alright. Kena buat 2 tangan. Nanti sambung. Okey. Okay, sekarang kita gaulkan semua sekali. Sambil gaul tu, kita caut sampai ke bawah. Jangan biar dia yang melekat. Lepas tu, rahsia dia untuk nasi goreng yang sedap. Kita kena terus biar di atas api macam ni sambil kacau. Sampailah kita nampak dekat celah-celah nasi tu nanti keluar apa? Steam, keluar asap. Ha, dia kena lama. Ha, dah macam tu. Okey, nampak tak? Sebab setengah dia buat nasi goreng ni terlalu sekejap goreng atas kuali tu. Itu yang kadang tu nasi dengan rencah tu tak bersatu elok. Ha, kira okey dah ni. Dah rasap-rasap dah tu antara nasi tu. Saya dah tutup api. Tapi saya keep on stirring sebab kuali masih panas. Ha, okey, sengit-sengit dah kuali ni ha. So inilah dia nya nasi goreng simple. Hari ni sebelum subuh. Okey, alright. Okey, nasi goreng tadi tu kita akan makan dengan lauk telur goreng. Patutnya telur mata, sebiji. Tapi nak jimat masa, tak ada masalah. Kita goreng je serentak. 5 telur ayam digoreng serentak. Lepas tu, dah masuk tu, kita just tutup. Okey. Tunggu je lah dia masak. So nanti bila nak buat bekal, just potong. Potong ikut portion lah. Siapa suka kuning, siapa suka putih, kita divide masa tu lah. Okay? Alright, so inilah menu bekal hari ni. Nasi goreng.
Dengan telur mata. Lima mata. Okey, tu je.